tanpa ku sadari air mata. Lagi datang lagi menjelma dan seharusnya diucapkan selamat hari raya kepada anda semua. Kalau cuma satu concern saya, kalau orang datang rumah, jangan menyuruh dalam rumah lah, keluar dan jumpa sanak saudara itu berkenalan. Kita bermesra-mesra ikatkan lagi akan silaturahmi. Selamat hari raya untuk anda semua dan